Okay geng, selamat datang ke ATDT channel. Hari ni saya nak buat kolam untuk ikan guppy saya ni lah. Kebiasaannya saya memang pakai ni je lah, pakai apa orang cakap ni, balang air. Saya nak buat kolam pakai kabus ni. Okay, kemudian ni kita nak modify letak kaca dekat bahagian depan lah. Kabus ni dah nak lebih kurang dalam harga RM2 je. Okay, alright. Okay, kita potong dulu kabus ni. Okay, kita kena ukur kabus ni ikut saiz kaca tu lah. Kalau boleh jangan ngam-ngam saiz kaca, kecil sikit daripada saiz kaca. Nanti saya akan beritahu lah sebab apa kita nak kena kecilkan sikit daripada saiz kaca tu . Okay, ukur bagi ngam. Okay, kita potong yang elok, cantik-cantik. Okay, alright. Kemudian ni bila dah dapat tu, kita agak-agak je saiz dia. Lepas tu korang carilah kaca apa-apa yang sesuai dengan kabus ni kan. Macam saya pakai aquarium yang saya dah tak guna. Saya potong silikon tu kan. Potong silikon tu nak ambil kaca depan je. Yang lain nanti tak tahu lah. Kita nak projek lain apa punya. Projek akan datang pun kita tak tahu lagi macam mana. Tengok macam mana. Okay, ni pun ni, mengisi masa lapang semasa PKPD ni. Okay. Kemudiannya kita potong slow-slow dekat bahagian bawah tu. Kasih cantik, kasih ngam. Okay, kasih dia buka. Jangan sampai pecah pula kaca kan. Korang hati-hati sikit kan. Right. Potong slow-slow dulu. Okay, bila korang dah buka kaca ni nanti, okay, korang make sure dekat kabus tu nanti korang potong lah sikit. Kejap lagi saya akan tunjuk lah macam mana nak potong dia tu. Okay, ni korang buang silikon dulu . Jangan biar silikon tu kat situ. Kerja tu biar kemas sikit kan. Betul lah aku cakap. Okay, sambung. Okay, kita sambung. Okay, kita masukkan kaca tu. Make sure yang masuk kaca tu kita potong bahagian kabus tu supaya senang masuk lah. Sebab tu saya cakap jangan potong kabus ni ngam-ngam saiz kaca. Make sure kecil sedikit lah supaya kita boleh tolak kaca tu masuk celah-celah kabus. Nanti nak silikon tak adalah masalah. Dia senang dah melekat dah macam tu. Bawah tu pun kita potong lah. Nanti silikon dah ngam dah. Kalau kau tak potong ngam-ngam nak silikon lagi lah. Satu kerja nak kena tahan kat tangan kau lama-lama nak kena pegang lah. Ini dah melekat dah. Kita silikon cantik-cantik je lah nanti. Okey, kemudiannya korang ketuk lah kaca tu slow-slow. Lapiklah kain, ketuk dengan hammer tu kan. Jangan kau tak lapik kain, badarai kaca tu. Alright, ini tutup dia korang jangan buang. Tutup dia ni kita boleh modify lah. Kita buat tempat tutup atas. Sekejap lagi kita ambil jaring. Tak kisahlah jaring macam mana korang nak ambil kan. Sekejap lagi saya akan tunjuk lah jaring macam mana. Okey, jaring tu korang beli lah 1 meter. Alah, 1 meter RM3 lebih lah. Berkira sangat lah nak beli jaring. Jaring macam ni. Potong lah bulat dulu. Macam saya potong bulat dulu. Kemudian saya potong petak. Okey, bila potong petak kita ukur lah. Tapi ni pun jangan ukur ngam-ngam sangat . Kecil sikit daripada saiz jaring tu lah. Macam saya ni saya ukur dulu siap-siap. Kat sini saya ada terbuat mistake sikit lah. Saya terlebih sedikit daripada saiz jaring tu. Tak apa, kita boleh cover. Kita boleh cover balik. Benda tu bukan masalah besar kan. Okay, korang lapik dulu kan. Aku tak lapik. Calar meja mak aku lah. Aduh. Okay, korang potong elok, kasih ngam . Okay, bila korang potong tu, korang buka lah slow-slow. Janganlah gelabah bagi tolak sampai pecah kan. Buka slow-slow, kemas-kemas slow-slow. Okay, bila dah dapat, ni lah hasil dia. Okay, dah dapat hasil. Kita try letak jaring lah. Okay, faham lah. Macam saya cakap ni, saya terlebih sikit potong lah. Okay, tak apa. Itu benda bukan masalah besar. Bukan masalah besar. Okay. Kemudian ni nanti kita akan pakai staple gun. Okay. Untuk kita kasih lekat dulu sementara untuk jaringnya. Kemudiannya bila dah pakai pegang ni, saya biasa saya akan pakai double tape lah dekat atas tu. Bila dah pakai double tape untuk lekatkan jaring ni, lepas tu nanti saya akan silikon lah keliling bucu-bucu ni lah. Ni saya pakai double tape dulu lah. Kemudian ni nanti baru kita silikon. Sebab apa kena silikon? Sebab nak melekatkan dia lah. Kalau kau pakai double tip ni, tak tahu lah jangka hayat dia berapa lama kan. Silikon tu lebih baik lah daripada double tip. Kalau boleh double tip, lepas tu kau silikon lagi baik. Betul lah kan. Alamak, ni nak kena reload dulu peluru . Peluru sudah habis bang. Okay, kau buat slow-slow. Jangan kelang kabut. Buat jangan kelang kabut. Relax-relax slow-slow kan.
Kau buat kelang kabut kau patah pula penutup hidang. Kau nak kena beli kabus baru kan. Jangan kelang kabut. Relax-relax. Slow-slow buat. Okay. Okay. Lepas dah buat tu kau sapu-sapu lah sikit. Ha, barulah kalau lepas ni kau nak buat apa-apa projek. Mak ke bini korang tak bising. Kan bersepah-sepah. Buat kerja tu kasi kemas. Okay, okay, kita sambung lah. Okay, ni saya letak glue gun. Glue gun pula. Gam gajah. Supaya dia ada lubang. Bila kita tak gam gajah, dia akan makan silikon apa kabus ni. Supaya ada lubang kat bawah tu. Senang saya nak selitkan nanti silikon masuk celah-celah tu kan. Silikon ni saya beli kat kedai kira. Maldo. RM9.50. Biasa murah je kan. Kat kedai awal RM6 lebih. Rasalah kedai kira. Faham-faham lah. Sendiri mau faham lah. Takkan mama cakap. Okay. Kita silikon dalam. Silikon luar. Potong dia. Kasih bucu macam tu lah. Okay. Bila potong tu, korang letak lah silikon tu. Macam saya letak ni. Letak. Jangan buat sekali je. Buat banyak-banyak kali. Rasa korang dah yakin. Benda tu takkan bucur. Korang dah puas hati. Barulah korang stop lah. Macam tu lah cerita dia. Ni pun slow-slow. Dengan sabar. Susah sebenarnya pakai benda ni. Saya nak beli yang penembak yang besar tu kan, silikon botol besar tu. Hardware tutup, kedai aquarium je buka. Pergilah kalau nak ikutkan botol silikon besar tu murah lah, RM8 lebih. Sekali tembak dia tu dalam berapa belas lah, 16-18 macam tu lah. Lagi senang kan, kita tekan-tekan dia keluar. Banyak tu dia keluar, yang hari ni nak tekan sakit tangan-tangan tu. Tak apa, slow-slow, kita buat slow-slow. Dia buat tu, korang pakailah jari korang, kau tolak elok-elok, masuk celah-celah tu lah. Tolak, bagi kemas. Jangan kelang kabut. Ingat, jangan kelang kabut. Okey, kalau kelang kabut, rushing-rushing, benda tak jadi. Benda jadi. Mungkin tak seperti apa yang kita impikan. Okey, ingat tu. Okey guys. Ini hasil dia lah. Buat kemas-kemas, bagi dia masuk celah-celah lubang yang kita letak gam gajah tadi yang dia makan silikon kabus ni lah. Letak slow-slow, bagi cantik. Kaca kotor tak apa, kemudian kita boleh cuci, itu bukan masalah besar, betul tak? Okay. Ni saya pakai spray. Saya spray dia kat bahagian bawah sikit. Sebab apa saya spray? Sebab jadi saya nak letak simen. Spray ni dia makan sikit kabus ni tau. Dia macam jadikan lubang-lubang kecil-kecil dekat kabus tu nanti. Bila dia jadi lubang kecil-kecil tu nanti kita nak letak simen pun tak ada masalah. Okay, yang buat pipe ni, saya nak buat pipe. Tak tahu orang panggil apa, pipe limpah ke apa, saya panggil overhaul lah. Overhaul motor lah. Pipe limpah, kiranya kalau air hujan penuh, tak ada lah korang nak kena tengok setiasa nak kena buang air. Dia auto keluar lah air ni. Kita letak dekat bahagian atas kabus tu nanti. Kita letak kat bahagian sini. So kalau hujan tak payah pening-pening kepala, air akan automatik keluar sendirilah. Jangan risau, ikan korang takkan terkeluar punya. Okay. Okey, ni simen. Kita bancuh lah. Okey, macam saya ni, saya dah terbuat satu kesilapan lah yang saya belajar daripada eksperimen buat kolam ni. Saya pergi pakai tangan simen ni, tak pakai plastik. Nampak? Celup dengan tangan. Merekah lah tangan kan. Jangan tiru aksi ni . Make sure korang nak buat ni, buat jangan pakai tangan. Carung lah plastik ke sikit apa kan. Okey. Sapu elok-elok, cantik-cantik, bagi kemas, buat slow-slow. Gasik dia ngam semua, dah kering nanti baru kau alih ke satu section yang lain lah. Ratakan dia, rata. Jangan ada lubang sebab nak letak luar ni. Kalau kau nak letak luar, tak simen, kau biar kabus macam tu. Tikus lagi gigit, kucing datang cakar, satu kerja kalau bocor dia. Pisang. Okay, ni korang sapu simen untuk kali kedua. Rata-ratakan lagi sampai korang rasa yakin lah. Ni hasil dia. Hasil selepas saya dah simen tu. Ini baru first kali touch up . Nampak dekat sapu putih tu. Itu bukan second touch up lah. Make sure first touch up tu korang biar satu hari dulu. Second touch up tu untuk hari yang berikutnya lah. Jemur sampai kering. Ini saya dah buat second touch up lah. Second touch up. Nampak, memang nampak comot. At the end nanti kita akan bersihkan semua. Kita akan kasi cantik. Okay. Kita dah simen apa semua dah ngam. Okey. Hari kedua lah. Hari ketiga pula. Ni hari ketiga sebenarnya. Hari ketiga saya touch up untuk kali ketiga. Nampak ni untuk pipe limpah tu lah. Air dia akan automatik keluar. Macam saya akan buat 3 kali touch up lah.
supaya kita rasa yakin dan puas hati lah. Kalau buat sekali je memang tak jadi lah. Ni saya spray bucu-bucu dia. Saya spray pakai spray hitam dulu. Okay. Bila dah spray, saya spray biru. Nampak ada biru kat bahagian dalam tu. Okay. Saya spray hitam luar-luar supaya kalau ada bocor nanti tak ada terus ke simen, dia akan lari ke air dulu lah. Luar ni pun bagi pendapat saya kena spray lah, sebab saya takut simen ni dia meresap air tau. Sebab kat luar saya tak letak pin untuk waterproofing tu, so better saya spray je lah kan. Saya spray, saya tak nak dia meresap air masukkan simen kan, tertanggal pula simen-simen tu, satu kerja lah kan. Okay. Time ni memang panas gila. Musim PKP ni kejap hujan, kejap panas kan. Tapi tak apa, kita bersyukur. Okay, ni saya dah letak dia dekat tempat dia. Saya simenkan dia dengan lantai bawah tu. Melekatkan terus. Tak cakap banyak. Lekatkan terus. Tak ada lah bergerak nanti kan. Orang nak rembat pun tak boleh. Nak angkat curi pun tak boleh kan. Okay, ni saya pakai brush sabut. Brush dawai. Saya nak gosok ni nanti cermin ni slow-slow. Kasih kemas. Okey, saya cuci nampak. Saya cuci slow-slow. Jangan kau pergi tekan kuat-kuat. Memang berkecai lah. Calah lah apa, kaca ni kan. Yang kat tepi-tepi tu nanti korang pandai-pandai lah. Potong-potong sendiri. Kikis-kikis dengan pisau bagi dia jadi shape kaca tu. Nampak? Slow-slow. Jangan kelang kabut. Tenang-tenang kan. Buat slow-slow. Gosok-gosok-gosok. Masukkan air. Nampak kan bersih tu kan. Berapa kali saya cakap jangan kelang kabut kan. Buat slow-slow. Kalau korang perasan, korang tengok balang ikan gapi aku tu, dah air dah jadi warna hijau lah. Berapa kali bocor dah ni aku tampal kat dia. Dah pecah-pecah kan. Tu yang nak buat kolam tu. Ini korang alihkan air, tengok ada bocor ke tak. Kalau ada bocor, kita tampal bahagian dalam lah. Ni saya letak stiker sebab air dia tak stabil tu. Dia, saya punya lantai ni sengit. So saya tak nak nampak air tu sengit. Saya letak stiker dekat bahagian atas. So dia tak nampak lah yang air tu sengit. Nampak-nampak. Kan kemas tu, buat slow-slow. Nampak. Macam ni kelang kabut sikit. Okay. Nampak ada kesan-kesan tu kan. Jadi kita adjust lah. Kita adjust balik. Benda boleh adjust. Jangan kelang kabut. Adjust. Kita ukur dulu bagi ngam-ngam. Baru kita buat elok-elok balik. Okay. Tarik elok-elok, okay. Slow-slow. Okay, ni kita dah test, tak ada bocor. Okay, memang rezeki kita. Okay, ni macam saya cakap, kita kikis dengan pisau bahagian luar tu slow-slow. Yang belah dalam pun nanti korang kikis lah slow-slow. Okay. Ni kita nak test je, tengok ada bocor ke tak ada bocor. Nampak belah dalam pun saya kikis dia slow-slow. Supaya kaca tak ada nampak simen tu sangat kan. Nampak? Macam tu. Okay, nampak? Alright. Gosok slow-slow. Kasih ngam-ngam. Kita bukan nak buat cantik sangat macam dekat akuaria KLCC tu. Ini jangan nak beli ikan gapi je. Okay. Kemudiannya korang carilah. Biasa orang letak batang pisang. Macam saya ni kalau nak ambil batang pisang ni, mengamuk je apa. Bapak saya tanam ni. Kalau ambil batang pisang ni, mengamuk dia belum sempat berbuah lagi kan. Kita ambil dia punya daun je lah. Sebab daun ni pun macam ada batang-batang tu kan. Ini pun kira-kira consider boleh lah. Kira kalau grade markah ni kita bagi B plus lah. Bukan A plus lah. Dan sepatutnya A plus ni kita kena ambil batang pisang. Ni pun kira halal lah. Kira lepas lah. Pengurus cakap apa? Spesifikasi untuk buang simen punya apa orang cakap ni, habuk-habuk dia kan. Memang biasa kalau kolam simen ni memang kena kita letak batang pisang lah supaya dia meresap kemikal-kemikal simen tu. Korang letak berapa banyak yang korang boleh lah, setakat yang korang yakin lah. Okay. Ini belum final product lagi, kita belum buat final product ni, kita nak test. Bila dah test nanti barulah kita akan letak dia dengan cat waterproofing. Cat waterproofing tu murah je, dalam 19 ke 20 lebih tak silap saya. Saya beli, saya pun tak berapa pasti, nanti saya akan share lah kat bawah ni. Macam ni hasil dia. Kau boleh nampak . Inilah pipe limpah tu. Kalau air penuh dia akan automatik keluar. Kalau hujan tak adalah korang asyik keluar masuk, keluar masuk tengok kan ikan terkeluar ke nanti. Ini jangan risau, ikan korang takkan jatuh lah. Ni untuk hari kedua. Hari kedua kita cat dengan cat waterproofing sikit-sikit. Okay, sambil tu kita tengok ikan kita dulu. Ini ternak ni. Bukan ternak lah, kita saja bela. Hobi. Bukan nak membiak pun. Kita saja bela. Sebab minat kan. Okay.
Ha, inilah tutup dia. Okey, yang ni tutup dia saya nak potong sebab saya nak letak pokok pandan. Pokok pandan ni bagus untuk kalau kita boleh ikan kapi, air dia automatic jernih lah. Ha, kira orang panggil auto filter lah. Tak payah nak pening-pening kepala air kotor. Dia tak adalah jernih sangat tapi boleh lah. Ha, kita letak pokok pandan kat situ. Okey. Ha, kemudiannya dah kau dah adjust semua tu. Okey. Hari kelima ni orang bawa keluar lah benda-benda ni kan. Ni saya biar ada satu hari setengah lah untuk batang pisang, apa, daun-daun pisang ni. Sebab air dia pun kau nampak dah jadi warna hijau coklat dah. Kira cantik lah ni. Okey, kita buang air dia, sabar, buang slow-slow. Kan, saya pun tak tahu kenapa saya tak pakai baldi kat belakang tu, pergi pakai pipe. Dah terbiasa kita tukar ikan pakai pipe macam ni. Sampai nak celup baldi pun dah terlupa dah sepatutnya. Celup baldi tu lagi senang kan. Baru saya terfikir nampak. Baru tegur, baru teringat lah. Aduh, kan senang daripada awal pakai baldi ni tadi. Apa hari ni? Air tu kau jangan buang. Kau buat siram pokok lah kan. Kau jangan buang suka-suka hati buat siram pokok nampak. Berbakti balik kepada pokok-pokok ni, nanti dia berbakti balik kepada kita. Okay, alright guys, continue, continue, sambung tengok, sambung tengok. Okay, lepas ni kau kutip lah sampah-sampah yang ada dalam tu. Okay, lepas ni saya nak alihkan ikan tu, letak sementara dalam kolam ni. Sebab saya dah yakin dah tak ada masalah, saya rasa. Saya pun letak lah ikan-ikan, alih letak dalam ni lah. Okay, ni saya masukkan saya punya apa, daun pandan dulu. Okay, kita letak air ikan ni. Ikan kita tak letak lagi, kita letak dalam baldi dulu. Kita asing siap-siap. Kita letak air dia dulu, nak test tengok okey tak okey. Jangan letak semua ikan macam korang dah letak ni. Korang letak 2 ekor dulu ke test tengok. Kalau mati tu baru korang adjust lain lah. Ni bukan final product ni. Saya nak test saja dulu. Saya nak test saja dulu, ngam tak ngam, cun tak cun. Okey. Kita test dulu tengok tadi klorin untuk test dulu. Kalau dah test nanti barulah kita letak semua ikan. Kita letak dalam 2-3 ekor ikan dululah. Okey, iklan kejap eh. Kita ada iklan sekejap sebab saya tengah buat-buat kolam tu, tiba-tiba akuarium saya ni saya nak celup tangan, nak cuci-cuci sikit kan kaca dia. Tiba-tiba pump kena current, menggelupur saya. Rupanya pump dia tu bocor. Nasib baiklah departmen. Kalau tak ada departmen, saya tak tahulah nak buat macam mana filter saya ni. Saya call Pak Man. Pak Man hantar pump baru, pakailah lamu. Dia hantar pump baru kat sini. Okay, kita nak tukar pump baru lah. Terkejut saya. Nasib baik ikan saya tak mati. Okay, inilah saya tunjuk kenapa jangan pakai tangan. Nampak tangan saya dah melupas apa semua. Okay, warning jangan pakai tangan simen ni. Kalau boleh lapik dengan plastik. Okay, ini hari berikutnya. Kita dah start pakai cat biasa dulu untuk base dia. Kemudian ni baru saya akan letak dia punya cat untuk waterproofing lah. Okay, saya memang buat banyak-banyak layer sebab saya tak nak tahan 2-3 bulan je lepas tu nanti bocor kan. Kita tak nak macam tu. Kita nak kekal lama, tahan lama, lebih baik lagi lama lagi bagus lah orang cakap. Okay, ini kita dah cat dia. Okay, kita cat lagi elok, bagi kemas-kemas. Okay, sambil-sambil tu kau nak tunggu kering, kau modify lah. Modify lah, korang decorate lah dekat bahagian-bahagian bawah tu. Kasih letak dia punya bunga-bunga tu kan. Macam saya beli kat kedai eco RM2 je benda-benda ni. Okay, saya letak sementara pakai staple gun. Nanti kita akan pakai gam lah, gam gajah. Kita akan lekat dengan simen tu. Letak double tape dulu lah, double tape dulu. Lepas tu korang pakai gam gajah, korang letak lah. Ni nak hiasan lah bahagian luar. Nampak dia akan jadi macam tu. Nampak kan. Slow-slow, potong slow-slow. Kau ngam-ngam, kasih ngam. Okay, bila dah lekat tu nanti pandai-pandai lah korang gam gajah. Kasih lekat dengan apa orang cakap ni, simen dekat bahagian luar tu lah. Nampak dia jadi macam ni lah. Kau boleh nampak kan. Okay, sambil-sambil tu korang tak touch up lah cap waterproofing ni kat bahagian dalam. Kasih kemas. Okay, ni final product dia lah. Sebelum letak ikan, korang biarkan air 24 jam dulu. Lepas dah 24 jam baru korang buang air tu, korang tambah air baru lah. Buat air baru. Ikan kita dalam baldi tu lah.
Ni hasil final product lah. Okay. Bau kita yakin sikit tak ada bocor ni cap waterproofing ni nampak. Kasih dia kering dulu, lepas tu letak air 24 jam, buang air tu. Kita tambah air baru siap anti-chlorine waterproof, waterproofing pula. Anti-chlorine apa punya, korang punya formula letak lah kat sini kan. Untuk buat kolam ikan gapi korang ni. Dia jadi macam ni nampak. Ni saya dah letak ikan lah. Bahagian atas ni pun saya letak. Sebab time malam memang saya nak kena tutup. Kadang-kadang katak lah datang, kucing datang intai. Kita takut juga dia nampak jadi macam ni. Korang boleh nampak kan. Kalau korang rasa cantik, korang boleh like, share atau komen lah kat korang-korang. Okay. Benda ni kita buat simple je. Kita bukan buat nak buat target menang ke kalah ke. Bukan. Kita buat untuk kawasan decoration rumah kita lah. Bukan kawasan sampai batu-batu tepi tu pun saya cat kat kebun bapak saya tu. Okey, ini lampu lampu saya beli dekat Shopee. Lampu ni solar. Dia tak adalah berapa terang tapi boleh lah kan, dia auto on lah. Auto on bila time malam. Okey. Saiz dia korang boleh nampak besar mana. Dia tak berapa terang sangat Saya ulang sekali lagi, tak berapa terang. Okey, dia malam dia automatik menyala lah. Kejap lagi saya akan tunjuk keterangan dia macam mana. Okey, korang boleh nampak bentuk lampu ni macam mana. Okey. Sekejap lagi kita akan test. Ni keterangan dia, korang boleh nampak. Dia malam je dia auto menyala. Ni kamera saya tak berapa nak clear lah. Saya minta maaf sangat sebab kamera saya, handphone satu lagi tu saya cas. Pakai handphone satu lagi lah. Okay, korang boleh nampak dia tak berapa terang sebab pokok-pokok duckweed ni dia duduk kacau dekat atas ni. Duckweed ke frobia? Duckweed, minta maaf. Duckweed saya kacau. Dia jadi tak berapa terang lah. Tapi okey lah, sedap mata memandang. Nampak? Korang boleh nampak bila siang korang alih lah rumput ni, bagi solar tu dia cas balik. Korang boleh nampak lampu dia. Itu lampu tu sepatutnya kita letak pacak macam tu, tapi saya letak untuk dalam aquarium lah. Nampak? Korang boleh nampak kan lampu ni? Dia terang macam ni. Tapi boleh lah, sepatutnya kita letak kat garden, tapi saya nak modify letak dekat sini sebab saya tak nak pakai current kalau boleh. Tak nak pakai elektrik langsung lah untuk kolam yang dekat luar ni. Okay, dalam tu korang hias-hias lah. Bila pokok-pokok tiruan ke, korang nak letak pokok hidup pun tak ada masalah. Sebelum ni dalam baldi tu pun saya letak pokok hidup, dia memang hidup lah, tak ada masalah. Okay, ini hari berikutnya. Korang boleh nampak ikan. Ini kita tak letak semua lagi Kita try test letak anak dia sikit, letak mak bapak dia sikit. Kalau tak ada apa-apa masalah, baru kita carry on. Kalau ada contoh kau nampak seekor mati, kau tukar air balik, kau buat balik lah. Tu pokok pandan kita kat belakang ni, ikan-ikan kita. Ni tak semua ikan lagi kita letak lah. Kita untuk testing dulu ni lampu dia saya memang letak macam ni lah. Pisau tu saya selit takut hilang. Bukan saja buat penahan, bukan. Tu lampu dia, nampak bahagian bawah dia kau nampak macam tu lah. Okay, alright. Macam inilah hasil dia. Tu pipe limpah lah, nampak air dia akan automatik keluar kalau dah terlebih lah. Okay geng, macam inilah keadaan dia. Okay, ikan pun stabil, tak ada masalah. Okay, kita dah letak ikan pun memang tak ada masalah. Nampak dia berenang kat bawah. Kalau ikan korang main dekat atas je, itu kira memang ada masalah. Kalau dia ada turun bawah tu, maksudnya ikan korang tu okay lah, korang jangan risau. Kalau dia main dekat bahagian atas tercungap-cungap-cungap kan, itu memang ada masalah air dekat bahagian bawah lah. Kau kena tukar air balik ke sini cantik. Okay, ni kita tutup lah. Jangan tutup habis sebab solar, lampu solar tu dia nak cas dengan cahaya matahari. Okay geng, sampai di sini saja. Saya harap korang enjoy. Thank you kepada yang menonton. Jangan lupa like and share. Okay geng, jumpa lagi pada episod akan datang.